Siapa tidak kenal dengan penerbit filem Major David Teo? Di bawah produksinya telah banyak melahirkan pelakon-pelakon hebat tanah air, antaranya Lisa Surihani, Syahizi Sam, Ariel Zafril dan ramai lagi. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada yang belum subscribe, apa kata anda subscribe dulu untuk info hiburan terkini. Baru-baru ini menerusi muat naik di Instagram, penerbit itu dikatakan bakal mengeluarkan sebuah lagi filem baru, iaitu berkisar kisah Cikgu Suraya. Namun pembikinan filem tersebut telah mendapat banyak tentangan dan kecaman ramai. Malah ada yang berpendapat filem berkenaan mungkin merosakkan imej seorang guru. Menerusi satu perkongsian di Facebook, seorang pengguna dengan nama akaun Puan Kim meluahkan rasa kurang senang dengan imej guru yang mahu ditampilkan dalam filem tersebut. Menurutnya, pemakaian pelakon tersebut yang mengenakan kebaya ketat dan menampakkan bentuk badan disifatkan agak menjolok mata, dan imej tersebut seakan menjatuhkan profesi seorang pendidik. Malah di ruangan komen di Instagram David Teo, ternyata ramai yang mengecam daripada menyokong. Rata-rata merasakan filem sedemikian mampu memberikan imej negatif terhadap guru wanita.